Okay, so kita continue. Maknanya untuk dapatkan average cost or marginal cost ni, kita kena ambil weightage dan darab dengan after tax cost masing-masing. Okay. So untuk range 1 hingga 1 juta macam ni. Right. So tak siap lagi. Dan bila kita darab, nanti ni dapat ni 0.2 darab 4 dapat 0.8. 0.5 darab 10 dapat 5 kan. Okay. Belum settle, awak kena tambah ketiga-tiga ni. Okay, untuk dapatkan WACC untuk range pertama iaitu 1 hingga 1 juta. Okay, nak buat kosong kat sini pun boleh, tak ada masalah. Okay. Look at kita punya formula untuk WACC kan, dia tambah. So setiap kali weightage darab cost, dia tambah kan. So that's why dalam ni kita akan tambah dia lah. Okay. So we are going to add 5.811 tambah 0.80 tambah dengan 5.40. So dapatlah 5.0 tadi kan. So kat sini dapatlah 11.61. Nak bolkan pun boleh sebab dia jawapan kan. Okay. So you akan dapatlah 11.61. Tak settle lagi, baru settle range pertama. Range seterusnya, kalau dekat sini kita stop dekat 1 juta, bermakna range seterusnya adalah untuk 1 juta dan ke atas. 1 juta dan ke atas. Okay. Sebab sini kita stop kat 1 juta kan. So this must be 1 million and 1 ringgit. 1 juta, 1 ringgit dan seterusnya. Dan seterusnya ni nak tengok kat mana? Tengok balik you punya breaking point yang tadi, range yang kita dah buat tadi. Okay, yang ni kena tengok dengan hati-hati. Sebab tu saya kata dia macam tangga. Okay, kalau tadi 1 hingga 1 juta range-nya. Okay, next point range seterusnya, yang paling tinggi, yang seterusnya tertinggi adalah next awak pergi dekat sini awak nampak 1 juta, 1.5 juta. Jangan terus langkau 2 juta. Kalau awak langkau macam kita langkau anak tangga, tak boleh. Right. So next yang tinggi ni, you akan dapat 1 hingga 1.5 juta. Okay. So range kedua kita akan buat adalah 1 juta 1 ringgit sehingga 1.5 juta. Buat benda yang sama. Buat 5 kolom. Okay, capital structure, weightage, after tax cost dan MCC-nya last. Okay. Senaraikan balik common stock, preferred stock bond. Senaraikan balik weightage. Okay. Dan senaraikan dia punya after tax cost. Okay. So untuk 1 hingga 1.5 juta, kita tengok masing-masing. Bagi common stock 1 hingga 1.5 juta, costnya masih 19.37. So isi dalam table tadi. Untuk preferred stock 1 hingga 1.5 juta, 4%. Kan? So kita tengok balik kat sini. 4%. So yang tadi 19.37. What about debt ataupun bond tadi? Debt 1 hingga 1 juta 10%. So tak boleh ambil yang ni. Okay. So sebab yang kita nak kira adalah 1 hingga 1.5 juta. Maknanya dah terlebih lah 1 juta. So costnya adalah 15. So dalam ni kita letak 15. Okay. Sama macam tadi, darabkan yang ni dengan yang ni, awak dapat 5.811. 0.2 darab 4 dapat 0.8. 0.5 darab 15 dapat 7.5. So, macam tadi juga, ketiga-tiga ni kena tambah. So, barulah kita dapat WACC untuk range 1 juta RM1 hingga 1.5 juta adalah sebanyak 14.11. Okay, settle range yang kedua. Range seterusnya, kalau kat sini kita berhenti 1.5 juta, maknanya next
Range adalah 1.5 juta RM1 dan ke atas. Kan 1.5 juta RM1 ni. Okey, dan ke atas. Okey. So untuk yang ni sama juga macam tadi. Kita akan tengok ke semua dia punya capital. Okay. Right. So tengok balik. Okay. Yang ni. So sekarang dekat range 1.5 juta dan seterusnya. Seterusnya kalau kita tengok dekat sini adalah 2 juta. Okay. Right. 1.5 juta sehingga 2 juta. Okay. So kita create the same thing. Benda yang sama. Kita buat benda yang sama. Right. Okay. Table saya ni lari sikit. Nanti awak boleh betulkan. Saya buat kat bawah lah. Atas. Tak boleh naik. Tak boleh. Okay. Boleh. Alright. So untuk range ni 1.5 juta hingga 2 juta. Benda yang sama buat 5 kolom. Senaraikan balik capital structure. Senaraikan balik weightage. Okay, after tax cost lah yang mungkin berbeza. Kan? So untuk common stock, kita tengok balik jadual dia. 1.5 juta hingga 2 juta. Okey, 1.5 juta hingga 2 juta. Nak ambil yang mana? So, still ambil yang ni lah. 19.3 tu 7. Sebab dia sehingga 2 juta kan, tak lebih lagi. So, kita ambil 19.37 this one. Untuk preferred stock. Preferred stock pun sama. 1.5 juta hingga 2,000 bermakna dah melebihi 1.5 juta kan. So, kena ambil tu 7. Untuk bond pula atau debt 1.5 juta hingga 2 juta. Maknanya dah lebih nilai 1 juta. So, kena ambil 15. Dah lebih kan? Dah lebih dah. Okay. So, dalam ni so 19.37 untuk common stock, 7 untuk preferred stock dan bond sebanyak 15. This one dah sikit ni. Okay. So yang ni 0.3 dan 19.37 kita dapat still sama 5.811. 0.2 darab 7 kita dapat 1.4. 0.5 darab 15 kita dapat 7.5. Tambahkan ketiga-tiga ni, so awak akan dapat 14.7111. Okay. So this one next range. Tak habis lagi. Awak kena siapkan sampai range yang terakhir, iaitu melebihi 2 juta. Jangan lupa. Kan yang lebih daripada 2 juta lah. Okay. So, untuk yang ni. Okay, sama je buat 5 kolom. Okay, kita buat 5 kolom. Yang ni sorry dia dah. Ni nanti awak betulkan balik lah. Dia sebab word lain-lain. Komputer dia jadi lari sikit lah. Okay. So, range. Capital structure, weights, after tax cost. Okay, sama je. Cuma range kat sini awak tukarlah above 2 juta. So, kita tengok masing-masing untuk common stock, preferred stock dan bond. Yang melebihi, ingat yang melebihi 2 juta. So, of course kita akan ambil yang paling banyak lah. Yang cost dia bagi. Untuk common stock, melebihi 2 juta, 20. Okay. Untuk preferred stock, melebihi 2 juta, ni je ada range dia, 7. Untuk debt, melebihi 2 juta, 15. Sebab dia kata above 1 juta dan ke atas dan seterusnya kan. Okay. So, kita isi dah balik dalam tabelnya. 20, 7 dan 15. So, now buat yang sama. 0.3 darab 20 dapat 6. 0.20 darab 7 sama 1.4. 0.5 darab dengan 15, 7.5. So, kemudian totalkan ketiga-tiga ni awak akan dapat 14.9.
14.9. Okay. Right. So, dapatlah WACC. Selepas pengiraan WACC tak settle lagi, awak kena refer kepada projek yang dia bagi tadi. Kan dalam soalan, if you still remember, kita ada projek yang ni dia bagi. Projek ketiga-tiga ni lah yang kita nak pilih sebenarnya. Ada 5 cempaka baiduri yang mana kita nak pilih yang sesuai dengan cost dan juga internal rate of return dia bagi. Okay. Untuk pengiraan projek, apa yang perlu awak buat, jadual yang dia bagi ni kita kena susun atur balik. Susun atur mengikut apa? Mengikut rate of return yang paling tinggi. Dan seterusnya. Macam tu. So, kalau kita tengok, mana rate of return paling tinggi untuk ketiga-tiga projek? 18 kan? So, projek baiduri awak kena letak atas sekali. Tangga teratas. Tangga kedua yang next dia lah. Yang seterusnya paling tinggi 16. Tangga kedua kena letak cempaka. Tangga ketiga kena letak the 5. So the whole jadual ni awak tukar. The whole schedule ni tukar balik. Mengikut rate of return. Nampak Okay. Cuma saya tambah satu lagi kolom iaitu, bukan yang ni. Iaitu cumulative investment. Okay. So, kita tunjuk nanti. So, projek yang paling tinggi adalah baiduri 18. Kedua tertinggi cempaka iaitu 16. Dan 5, 11. Initial investment senaraikan balik mengikut projek masing-masing. Untuk cumulative investment awak kena kira. Initial investment untuk projek baiduri melibatkan kos RM500,000. RM500,000 untuk cempaka RM900,000. So RM500,000 tambah dengan RM900,000 ni. Okay. Berapa dapat? 500 tambah 900, 1,400 kan. So dapatlah 1,400,000. Itu cara nak kira cumulative. Okay. So 1,400,000 tambah pula dengan next project, which is the 5,800,000. So, awak akan dapat 2,200,000 atau 2.2 million lah. Dan seterusnya sekiranya masih ada projek lain kat bawah ni. Itu cara nak buat cumulative investment. Kan? Tambah dari satu tangga ke tangga yang lain. So, 500 tambah 900 dapat 1.4 juta. 1.4 juta tambah next project 800,000. Awak dapat 2.2 juta. Okay. Yang ni kena ada lah. Jadual ni penting. So, lepas settle jadual rate of return, last kali kena buat graf. Dalam exam memang kena buat lah ni. Okay, kena buat. Okay. Saya show you apa yang dimaksudkan dengan graf ni sekejap lagi next video.